Boom. Boom. Глика. И Ура, папа, ай. Чем подойди на? Сакет тан адик, сакет тан адик. И Jangan digigit lah. Gitu aja. Pandai lagi nih, boom. Boom! Begini aja. Boom! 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 Belum apa-apa lagi, jangan lagi. Dicium aja, dicium. Bebek bak, ciluk bak. Ciluk bak, ciluk bak, ciluk bak, ciluk bak. Lampunya aja, jangan nyari mulutnya. Ciluk bak, ciluk bak, ciluk bak. Lupa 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 Ayo Lupa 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 Jeluk. Kenapa ketawa? Jeluk. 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 Sini. Kayak hendak mencium tapi aku dicium. Jangan di mulut kalau boleh. Iya. Welcome. Hai. Ini siapa namanya? Ini Ading Rio, ini Ading, ini Yori.